Bismillahirrahmanirrahim Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan berbagai nikmat kurnia ke atas kita. Semoga kita dapat mensyukurinya Salawat serta salam Kita Mengharap Agar sentiasa dicurahkan ke atas senyuman kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Juga ke atas ahli keluarganya Para sahabatnya dan siapa saja yang mengikuti petunjuknya Hilang hinggalah hari kebangkitan nanti dengan izin Allah dan rahmatnya pagi hari ini atau tengah hari ini Kita akan meneruskan membaca Surah Al-Baqarah Hari ini ayat nombor 60, 64 ke 65? 65 ke 64? 64? 64 ya? Okey kalau begitu kita baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasy rajim. Thumma tawallaitum min ba'di dzalika. فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا مِنكُمْ, منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظه للمتقين Okey, terjemahan makna ayat ya. <tuh -tuh. kanner> Summa kemudian Tawallaitu min ba'di zalik. Sesudah itu kamu memungkiri perjanjian kamu itu. Falaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuh. <tuh> Maka kalaulah ...tidak kerana keruniaan Allah dan belas kasihnya... ...kepada kamu... ...lakuntum minal khasirin. Ini saya kamu menjadi... ...sebahagian dalam kalangan... ...orang-orang yang... ...merugi. Baik. <tuh> ehm... <tuh> uh. Pada ayat yang mulia ini, ya Allah Subhanahu Wa Taala masih menjelaskan kepada kita perangai buruk bani Israel. Tentu tidak semua, tapi majoritinya lah. Ada juga yang baik, tapi majoritinya seperti itu. Allah telah mengingatkan pada ayat sebelumnya. Allah mengingatkan uh, dan telah menerangkan bagaimana Allah telah memerintahkan orang Yahudi agar mereka sentiasa mengingati manhajnya yang telah diturunkan kepada Musa alaihissalam. Itu kitab Taurat. Jadi Nabi Musa ini dibekalkan Allah kitab Taurat sebagai manhajnya. Tapi Taurat bukan mu'jizat Nabi Musa. Mu'jizat Nabi Musa apa? Tongkat. Jadi bukan Ali yang punya tongkat sebenarnya. Tapi di Malaysia ni kalau sebut tongkat Mesti Ali Mesti Ali sana. Tongkat Nabi Musa Yang menjadi mu'jizat okay, Mu'jizat hissiyah Tak ada hubung kait dengan Manhajnya Manhajnya Sistem Dan sumber ajarannya Ialah kitab Taurat Demikian juga Nabi Isa AS Ma'jizat hissiyahnya Ialah dapat menyembuhkan orang yang sakit Atau menghidupkan orang yang sudah meninggal dunia dengan izin Allah Sedangkan manhajnya untuk Nabi Isa dan umatnya ialah Injil tetapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukjizatnya juga adalah manhajnya dan manhajnya adalah mu'jizatnya apa dia? Al-Quran okay. mu'jizat Nabi Musa mu'jizat Nabi Isa dan yang lainnya sifatnya sementara dia tidak kekal seperti mana mukjizat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu Al-Qur'an. Eh. Mu'jizat para Rasul sebelumnya Isa dan Musa AS disebut mu'jizat hissiyah Mu'jizat yang boleh nampak dengan mata kasar ini Sedangkan Al-Quran sebagai mu'jizat ilmiah, ma'nawiah, scientific miracle Hingga hari ini Jadi kita sebagai umat Muhammad SAW Al-Quran ini adalah mu'jizat khalidah Mu'jizat yang kekal Sudah 15 abad lebih kurang Al-Quran I'jaz okay. uh, I'jaz Al-Quran hinggalah hari ini Sebagai miracle Dan Al-Quran akan terus digali dan digali tetapi tidak pernah kering airnya. Makin dalam, makin dalam, makin dalam. Baik. Nah. Jadi Allah telah mengingatkan ni orang Yahudi akan manhaj yang telah diturunkannya melalui Musa AS. Nah, kita pun masih sentiasa mengingati manhaj kita. Al-Quranul Karim. Banyak ingat Salah satu di antara nikmat yang Allah anugerahkan pada kita ialah diturunkannya Al-Quran. Dan Al-Quran itu diwahyukan Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh itu kita masih sentiasa mengingati nikmat ini. Surah Ali Imran 103 Ali Imran 103 Allah berfirman Bismillahirrahmanirrahim Awal ayat itu berbunyi Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu Surah Jumpa Surah 3103 Berikutnya apa? Wadhkuru Ini yang ingin saya rujuk nih. Wadhkuru Dan ingat-ingatlah selalu oleh kamu Kenangkan oleh kamu Ni'matallahi alaikum Ni'mat Allah yang telah dianugerahkannya ke atas kamu Idh kuntum a'da'a Ketika dahulu kamu Sebelum Allah menurunkan ni'matnya ini Kamu sentiasa apa? Bermusuh-musuhan fa'allafa baina qulubikum lalu Allah apa satukan hati kamu fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana lalu dengan nikmat itu kamu menjadi bersaudara apa nikmat di sini nggih okay. nikmat pengutusan atau diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul Allah. Dan Allah mewahyukan Al-Qur'anul Al Karim kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai manhajnya. Yang Al-Qur'an permulaannya diturunkan Allah pada bulan ini bulan Ramadan Al-Baqarah 185. Al-Baqarah 185. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadhan ya bulan di dalamnya Allah menurunkan Al-Qur'an. Dalam bahasa kita disebut nuzul Qur'an dan esok anda akan atau hari ini nuzul ke L kan cuti panjang kan eh? eh empat hari ini lumayan untuk persediaan hari raya eh, nuzul juga ke KL orang Selangor ya cuti ya kita <laughs> nuzul Al-Quran diperingati Ingat selalu tu, nikmat besar. Ramadan dan kita alhamdulillah sekarang berada pada bulan Ramadan. So oleh itu yang akan menghargai nikmat diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diturunkannya Al-Qur'anul Al Karim, nikmat kita mendapat taufiq dari Allah hingga kita menjadi orang-orang muslimin tidak akan ada yang menghargai nikmat itu kecuali orang yang beriman perhatikan pada surah Ali Imran 164 Ali Imran surah 3 ayat 164 بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين. إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته Kemudian wayu zakkihim wayu allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin perhatikan ayat ini laqad mannal laah 'alal mu'minin itu ayat eh? Sungguh Allah subhanahu wa ta'ala Telah apa? Menganugerahkan Sungguhnya Allah telah mengurniakan Rahmatnya kepada siapa? Orang-orang yang beriman Apa dia rahmat Allah di sini? Yaitu merupakan merupakan pengutusan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila dia yang Allah mengutuskan dalam kalangan mereka seorang Rasul dari bangsa kita sendiri. Maksud bangsa di sini yang manusia. Dari kalangan manusia. Berbeza dengan surah 62 ayat yang kedua. Di situ minhum. Eh, minhum di situ. Huwallazi ba'athal ummiyin rasulam minhum. Tsura al jumah ah ayat kedua ya. Dialah Allah yang telah membangkitkan atau mengutus seorang rasul kepada orang-orang yang ummi dan dia itu rasul itu minhum. Maksudnya apa? Dari kalangan mereka. Nah itu merujuk kepada bangsa Arab sebagai bangsa atau keadaan mereka yang ummiyun pada masa itu. Dan Rasulullah adalah salah seorang yang ummi. Betul ya? Rasulullah seorang yang ummi. Yang buta huruf. Dari kalangan orang Arab yang buta huruf sama dengan mereka. Tapi pada Ali Imran 164 Allah menggunakan kalimah min anfusihim betul tak? Itu bezanya min anfusihim dari kalangan mereka itu ulama para ulama mengatakan dari kalangan mereka sendiri maknanya Muhammad itu adalah manusia biasa seperti juga kita dan orang lain. Itu bezanya min anfusihim Di ayat yang lain Surah 18 Al-Kahf Ayat 110 Yang anda biasa baca surah ini Bismillahirrahmanirrahim Surah 18 Surah Al-Kahf Ayat 110 Qul Innama ana Basharum mithlukum Tengok. Katakanlah oleh kamu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana sesungguhnya aku ini tidak lain hanyalah apa? Seorang manusia biasa, Seorang manusia biasa macam kamu." Nah itu. Basyarun mithlukum. Artinya apa? Sifat-sifat Bashariyah Sifat-sifat kemanusiaan itu ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sifat penat, stres ke, poning ke, eh? dan macam-macam lah yang ada pada kita. Demam ke. It's a man like yourself. Maknanya Rasulullah bukan extraordinary person. Ketika Rasulullah SAW hendak berperang contohnya Adakah Rasulullah membuka bajunya Aku adalah orang yang taklut senjata Ada buat macam itu tak? Dia panggil parang hmm, Ada tak? Tidak Bila perang Nabi juga memakai baju Baju besi to protect himself dari senjata musuh Maknanya Rasulullah itu Orang kebal ke ataupun orang biasa? Biasa. Yang selama ini kata ada orang kebal tu betul ke? Awas jangan tertipu. Kadang-kadang dia kebal di kampung dia aja. Tak berani ke kampung sebelah. kebal apa? Saya teringat ketika Presiden Indonesia yang dipanggil Gus Dur. Waktu itu beliau terjadi demonstrasi supaya dia resign lah. Ada followers dia yang fanatik from East Java. They came to Jakarta. Mereka sehingga menorehkan darah. Okay. Akan mati for the sake of Gus Dur. Lalu buat demonstrasi Lying down Di Monas, Monumen Nasional di Jakarta Lying down dan ada kereta Zoo, tak ada apa-apa Bas tak ada apa-apa oh, Orang gembar Allah menghendaki turun hujan Turun hujan, lari dia Wartawan, wartawan mengajar Pak, kata bapak ni Orang kembar Aku takut demam lah. Oh, rupanya tak kebal kena hujan. <laughs> Saya jadi senyum baca je itu. Jadi jangan tertipu lah dengan orang kebal orang kebal itu ada. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sirah berdakwah menyeru penduduk Taif untuk beriman. Lalu apa respon mereka? Orang Taif. Bukankah mereka Membaling batu kepada Rasul And he was bleeding, betul tak? Itu menunjukkan dia ada He's a man like yourself Kalau dia kebal Tidak mungkin nah, Jadi Supaya kita tahu Apa pengajarannya ni? Bahawa manhaj Allah yang diturunkan kepada Rasul Ajaran Islam ini okay, Boleh dilaksanakan Diikuti oleh semua orang tidak mau mendengar begini Allah. Dia itu kan nabi. Aku orang biasa mana boleh. Dia itu nabi. Aku ini YB. Aku hanya SB. SB itu Safwan Badri. Okay? Jangan begitu. Apa yang Allah perintahkan dan larang ke atas Nabi adalah untuk umatnya. Maknanya kita juga boleh sekiranya Rasulullah itu seorang yang extraordinary maka Allah tidak akan menjadikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah hasanah bagi kita. Padahal Allah menyatakan dalam surah 33 ayat 21. Surah Al-Ahzab ayat 21. 33 21. Surah Al-Ahzab 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad belum nyebut. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsira. Surah Al-Ahzab ayat 21. Terjemahan makna ayat sungguh Yang telah ada bagimu pada diri dan kehidupan Rasulullah apa dia? teladan yang baik. Maknanya apa? Boleh tak kita meneladani Rasul? Maknanya dia tu manusia biasa, kita boleh meneladaninya. Jadi tak mau dengar alasan begitu. Ah dia tu nabi, kita orang biasa, tak ada. Jadi semua matahari perintah Allah itu nabi laksanakan, kita juga boleh. Tidak dinafikan. Ada perkara-perkara yang disebut khususiyah ada benda-benda yang spesifik for him disebut khususiyatur rasul umpamanya ketika nabi berpuasa sallallahu alaihi wasallam dia tidak berbuka puasa di waktu maghrib dia terus dan aisyah radhiyallahu anha mengikutinya atas sebagian sahabat nabi kata aku bukan seperti kamu kamu kalau datang saja, tiba waktu maghrib, buka puasa. Rasulullah itu juga mengatakan kepada Aisyah Anha Masa beliau tidur. Ya Aisyah. Ketika aku tidur. Yang terpejam hanya mata aku. Sedangkan hati aku sentiasa online. Beza dengan you. Kalau kamu tidur. Masa kita dah tidur apa? Tidur mati. Betul tak? Tidur mati. Kadang-kadang orang yang tidur mati, ada bom meletup pun dia relax saja. Betul tak? Apalagi lah dia bagi roti bom. Lagi lah. Tidur mati. Jadi, ada itu khususnya. Rasulullah diizinkan oleh Allah SWT menikah wanita melebih daripada empat orang. Khususnya. Rasulullah pernah diperdengarkan Allah dua kubur, dua ahli kubur yang diazab. Padahal ketika itu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu bersama Nabi saw. Sehingga dia bertanya ketika Rasulullah minta kepada ibn Abbas untuk mengambil daun apa kurma itu atau mungkin pelepahnya atau daunnya lah. Lalu diletakkan di atas dua kubur itu. Ibn Abbas bertanya, ada apa ya Rasulullah? Allah memperdengarkan kepada aku. Dua orang dalam kubur itu sedang diazab. Wal'iyadzubillah. Mereka diazab bukan kerana mengerjakan melakukan dosa-dosa yang besar. Yang satu diazab kerana bahasa kita ada domba ya. namimah. Dalam bahasa Arabnya sebut ada unta. Ya, tak ada domba, ada unta. Jadi, itu disebut namimah. Bahasa kita disebut apa? Api batu ke batu api? Batu. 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 <laughs> Yang satu lagi, bila dia buang ayak ni, ayak kecil, ayak besar dia kurang bersih. Alhamdulillah. bagi. Aku mengharap kepada Allah semoga selama dua daun ini masih hijau dan basah Allah akan mengurangi azab. Itu khususiyah. Kena ada hadis yang lain. Azab kubur itu ada. Dan azab kubur itu didengar oleh semua makhluk kecuali dua yang tidak mendengar. Siapa dia? Manusia dan jin. Allah tidak memperdengarkan azab kubur kepada setiap orang. Pada kita manusia tidak. Kalau boleh diperdengarkan, tak akan ada orang beli kondominium sebelah. Kayu ada tu apa kan ada kondo Tak mungkin. Tak mungkin gelomek naik di situ. Dan anda tak mungkin lalu ke situ. Perkuburan kalau kita lalu di atas itu tenang aja betul tak? Tapi di bawah ada yang dapat nikmat, ada yang dapat nikmat atau azab. Fa'ana kulihan Rasulullah ada benda-benda yang spesifik for him yang itu kita tidak dituntut untuk meneladaninya. Tapi keseluruhan hidup Rasul his dia adalah manusia biasa dan kita boleh mengikutinya. Al-Quran sebagai manhaj Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak hanya tadi pada dua ayat yang kita rujuk surah 3 surah 62 ayat 2 surah 3 164 nabi tidak hanya wa ya'lamuhumul kitab wal hikmah mengajarkan mereka al-kitab dan sunnah tidak hanya mengajar macam mana membaca al-Quran dan makhrajnya tidak hanya mengajar tajwid tetapi lebih kepada apa ni pelaksanaan apa yang difahami Maka Al-Quran, Nabi lebih um, memfokuskan Al-Quran sebagai hudan. Sebagai petunjuk hidup. Sebab Al-Quran mesti ada dalam daily activity seorang mu'min. Okay? Bukan sekedar dibaca, Alhamdulillah kalau dibaca itu baik, yang ialah khatam. Tapi yang diinginkan ialah Bukan berapa banyak ayat yang sudah kita hafal, tetapi berapa banyak ayat yang sudah kita laksanakan. Kena Al-Quran sebagai minhajul hayat, system of life. Jadi uh, balik pada ayat yang sedang kita kaji ini, ya. uh, nikmat tadi nikmat kerasulan dan nikmat diturunkannya Al-Quran. Siapa yang akan mengapresiasi nikmat itu hanya orang mukminin. Tadi pada surah 3:194, laqad mannallahu 'alal mu'minin. Okey. Nah, panjang kalau nak diceritakan kenapa 'alal mu'minin, kenapa tidak 'alal muslimin. Okey. Baik, anak kuliah kita balik lagi pada Al-Baqarah ayat yang ke-64 ni. Okey. Maka sebagaimana Allah memerintahkan orang Yahudi untuk mengingati manhajnya, kita juga mesti seperti itu. Kedua, Allah menghendaki ke atas orang-orang Yahudi agar mereka tidak melupakan eh, isi kandungan kitab Taurat antara lain ada perintah dari Allah kepada mereka untuk beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul akhir zaman dan pada apa yang dibawanya. Perintah Allah kepada orang Yahudi ini Tercatit, termaktub di dalam kitab Taurat. Okay? dalam kitab Taurat ada. Supaya mereka beriman kepada Rasul akhir zaman dan beriman pada kitab yang dibawanya. Dan datuk nenek moyang Yahudi di Madinah sudah membuat ikrar, ya. Jika kami berjumpa dengannya kami akan beriman. Diingatkan oleh Allah. Nah, demikian juga kita pun diingatkan oleh Allah. Ketika kita mengucap dua kalimat syahadat, sebenarnya kita sudah buat ikrar dan janji. Untuk hidup mengikuti sistem Al-Quran. Bahkan kita orang Islam mendeklarasikan, eh, we declare di depan Allah tidak kurang lima kali dengan mengatakan, Deklarasi ini diambil dari surah 6 162 163. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin surah al an'am 162 163 Nah, Allah mengingatkan ni. Please jangan hanya di bibir deklarasi itu. Kita sedang diperhatikan oleh Allah Apakah yang kita deklarkan depan Allah itu benar-benar nyata dalam kehidupan seharian atau tidak? Ini perlu kita saling mengingatkan Kita membuat deklarasi di depan Allah Ya Allah Dengarkan saya akan buat deklarasi Sesungguhnya salatku apa lagi ibadahku. ibadahku atau my sacrifice lah berikutnya hidupku, hidupku dan matiku untuk siapa hidupku. lillahi rabbil alamin la syarikalah itu ucapan ikrar yang sangat serius jangan main-main dengan membaca ikrar macam tu Baca lima kali hayati Lalu renungkan Dan betul atau tidak Kita harus menilai track record hidup kita Betul ke salat saya ini semuanya untuk Allah Betul ke pengorbanan saya semuanya untuk Allah Betul ke hidup saya dan mati saya untuk Allah Kita ingatkan saling mengingatkan supaya nanti ada perubahan secara gradually salat tidak yuraun kan ada orang yang salat tapi masuk neraka ada kan fa wailul musallin ada tak ayat itu surah al maun antaranya alladzina hum yuraun salatnya to be seen of men riya' Na'udzubillah min dzalik. Kalau Allah berfirman macam itu maknanya memang ada orang yang solat tidak untuk Allah tapi tujuannya show off. Siapa mereka? Orang munafik. Macam mana you tahu? Itu pada surah dalam Al-Quran surah yang keempat. ayat 142.

wala yadhkuruna Allah illa qalila. Surah An-Nisa 142. Sesungguhnya orang-orang munafik apa? Menipu Allah dan Allah kan apa? Balas tipuan mereka. Do they think mereka boleh tipu Allah kah? Tidak mungkin. Dan apabila mereka hendak salat, bagaimana keadaannya? Dua keadaan. Yang pertama, malas. Yang kedua, apa? Show off. Ria. Yura'unan nas. billah. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan ada orang yang seperti itu. Na'udzubillah min zalik. Salat. Sacrifice. Nusuk itu sama ada ibadah ataupun sacrifice lah. Kita hidup ni memang untuk berkorban. Anda selalu menyanyikan berkorban apa? Saya tak tahu dia punya lirik dan tiunnya. Berkorban apa saja. Pastu apa? Wang ringgit ataupun harta saya pun lupa liriknya. lah saya. Maknanya kita hidup ni memang hidup ini untuk berkorban, nusuk. Apa yang kita korbankan? Yang pertama kali dan utama bagi pandangan saya ialah awal desire. Kita punya hawa nafsu, keinginan, pilihan mesti kita korbankan. Okay? Dengan cara mengikuti, tunduk, patuh dan ikut pada apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Dan nah, sekarang kita tanya diri kita, ada tak masih ya? Na'udzubillahi minzalik. Allah kata begitu tapi kita kata begini. Allah kata begini, kita kata begitu. Allah kata dalam Quran begini begitu, kita kata begitu begini. Setiasa contradicting. Nah, kalau ada lagi sifat tu, iman kita belum sempurna dan okay, karakter uh, itu tidak wajar ada pada seorang yang mengaku dirinya mukmin. Iman menuntut kita untuk sacrifice our life ni the sake of Allah. Kurbankan demi mencapai keridhaannya. Ingat tak surah 33 ayat yang ke uh, berapa uh, 36 surah 33 surah al ahzab ayat 36 ingat tak? Kalau tak ingat buka, kalau ingat baca terus buka al-qurannya. Bismillahirrahmanirrahim, wa ma kana Li mu'minun wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakunu lahumul khiyaratu min amrihim. Terjemahan maknanya itu apa? Dan tidak apa, cuba baca terjemahan. Dan tidaklah pantas bagi laki-laki yang tidak mu'min patut ya. Dan perempuan yang mukmin, apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan suatu ketetapan, akan ada pilihan yang lain bagi mereka tentang urusan mereka. Jadi pengorbanan kita ialah mengorbankan keinginan pilihan kita. Okey dengan cara menerima tunduk patuh pada ketetapan Allah dan Rasul. Ada hadis yang sahih nanti anda boleh rujuk hadis 40 Nawawi. Hadis yang dua terakhir kalau tak salah. Apa dia? Nabi mengatakan lebih kurang mafhumnya tidak sempurna iman salah seorang di antara kamu sehingga keinginannya, kecenderungannya, pilihannya ikut tunduk patuh pada apa yang aku bawa. La yu'minu halukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu nah, Itu pengajarannya. Nah, orang Yahudi sudah buat ikrar bahawa mereka akan beriman. Maka Allah mengingatkan, kini ikrar kamu itu menjadi kenyataan Rasul ini sudah sampai kepada kamu. Insya so, Allah ingatkan. Mana janji kamu dahulu? Kamu nak beriman. Kamu berjanji untuk beriman kepada Rasul akhir zaman ini dan juga pada kitab yang dibawanya. Kita juga sudah buat ikrar. Okey. mahyaya bagaimana hidup kita? Wa mati mesti mengikut semua manhaj yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Namun bagaimana sikap orang, orang Yahudi ketika mereka berjumpa dengan rasul akhir zaman ini? Summa tawallaitum min ba'dizalik. Oke. Okey? jadi kita sedang kaji ayat ini nih. Al-Baqarah 64. Kemudian sesudah itu kamu apa? Berpali. Kamu berpaling. Maknanya apa? Kamu menolak manhaj itu. Kamu tidak memenuhi janjimu dan ikrarmu itu. Okey? Teman-teman lah itu. Nah, maafkan saya. Kita tadi kan berjanji inna salati wa nusuki mahya wa mati. Betul ke? Coba kita tengok track record kita. Ada orang yang uh, menyatakan syahadat Tain, bahkan mereka kata, kami akan mentaati Allah dan Rasul. Kemudian Allah yang maha mengetahui, Allah duga mereka, Allah uji, adakah percakapan mereka itu jujur benar atau tidak? Bagaimana Allah menguji mereka? Diturunkan perintah dan larangan. Apa yang berlaku setelah diturunkan perintah dan larangan? Seperti ayat ini, tawalla itu. Maknanya apa? Turn away. Kamu tidak memenuhi janji dan ikrarmu. Bahkan kalau orang Yahudi menolak beriman, kepada ke Rasulullah Muhammad SAW dan kepada Al-Quran. Bagaimana dengan sebagian umat Islam? Ada. Mana buktinya Safwan? Surah 24. An-Nur. Ayat berapa? 47. Hinggalah ayat 50. 47 hingga 50. Tapi saya baca ayat 47 saja. Anda nanti baca hingga ayat 50. Bismillahirrahmanirrahim Apa bunyi ayatnya Surah An-Nur An-Nur Ayat 47 Bismillahirrahmanirrahim Baca ayatnya Wa yakuluna Amanna <saan> billahi wa bil wa ata'na Berikutnya Ah, ini sama dengan ayat yang sedang kita kaji ini. ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك ثم يتولى فريق منكم من بعد ذلك وما اولئك بالمؤمنين betul sama يتولى فريق منكم وما اولئك بالمؤمنين terjemahan makna ayat dan mereka dan mereka berkata hmm. kami telah beriman kepada Allah dan rasul dan kami mentaati keduanya. Nah, itu, itu ikrar mereka ya. Katakanlah kalau kita sekarang syahadatain. Kita mengucap syahadat ya. Kami akan mentaati Allah dan Rasul. Kemudian kemudian sebahagian dari mereka berpaling setelah itu. Hmm. Mereka itu bukanlah orang-orang beriman. Bila Allah turunkan wahai orang-orang yang beriman, buat itu, tinggalkan ini. Apa yang berlaku? Sebagian besar mereka eh, Cakap tapi tak bikin Lalu hujung ayat Allah berfirman apa? Wa ma ulaika bil mu'min Padahal mereka itu Mereka itu bukan orang beriman Mereka itu bukan orang yang beriman Jadi siapa mereka kalau bukan orang yang beriman? Na'udzubillah Munafiq Ada tak manusia yang macam tu? Amin. Ha, eh, jangan kita masuk dalam kelompok itu. Islam hanya pada bibir ucapan. Tapi bila diperintah atau ditegah dari sesuatu, mereka tidak tunduk dan patuh. Inilah perangai Yahudi yang ternyata memang ada Ditiru oleh sebagian umat Islam Kita berlindung kepada Allah dari terkena penyakit ini Okey Tayyid Suma min ba'di Jadi saya nak kongsi bahawa kita baca ayat ini Ceritanya Yahudi tapi kita nak relatekan dengan diri kita lah. Tayyid Orang Yahudi memang sudah mal'un lah sudah dikutuk oleh Allah. Tapi pengajaran tu yang ambil. Okey. Balik pada Al-Baqarah 64. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kalau tidak kerana apa? Kerunia Allah dan rahmatnya atau belas kasihannya kepada kamu ni saya kamu termasuk golongan orang-orang yang yang rugi wal iyad billah di sini ada kalimah fadlun dan rahmat kalau tidak kerana fadlullah karunia Allah fadlun itu keutamaan atau kelebihan eh, satu apa namanya nilai tambah dari hak yang semestinya ia dapat Eh? Katakanlah seseorang dia ada haknya memperoleh katil kalau uang ringgit itu 10 ringgit lah. Itu hak dia untuk memperoleh sepuluh ringgit. Tapi kemudian ada yang memberinya dua belas ringgit. Yang dua ringgit itu disebut fadlun. Kerunia Allah. Dan dalam Al-Quran makna fadlun ini banyak. Di sini Tidak ada hubung kait dengan material dengan kebendaan. Because ada dalam ayat yang lain di mana kebendaan fadlun. Tapi di sini ialah sebenarnya orang Yahudi yang berpaling tidak memenuhi janji mereka dalam bentuk tidak mau beriman kepada kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada Al-Qur'an sebenarnya mereka layak untuk dilanyak. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menguruniakan fadlunnya kepada mereka dan rahmatnya Kena kerunia Allah Untuk orang Yahudi juga Mereka adalah Ahli kitab Ketika itu orang Yahudi Satu-satunya bangsa Yang memiliki manuskrip langit Abu Jahal and the gang itu kaum tradisionalis. Tradisionalis, mereka ikut tradisi orang tua. Tidak ada Buku apa? Manhaj hidup. Pegangan tak ada. Mereka bertuah. Lalu datang diutus Muhammad SAW dengan Al-Quran. Ini merupakan fadlun dari Allah kepada mereka. Sekiranya mereka beriman kepada Rasulullah SAW... ...mereka akan mendapatkan double reward. Reward yang pertama beriman kepada Rasulullah SAW... ...dan pada kitab Taurat. Keduanya, mengimani kitab mereka dengan cara beriman kepada kerasulan Muhammad SAW dan Al-Quran. Mereka akan dapat kif lain, maknanya double reward. Seharusnya mereka menjadi manusia yang bertuah. Tetapi tidaklah demikian. Ini fadl. Mestinya mereka layak untuk dilanyak. Tapi Allah tidak mengazab mereka, memusnahkan mereka sekaligus seperti mana datuk nenek moyang dahulu. Ingatlah, Allah bagi tahu dalam Al-Quran, umat terdahulu bila mereka buat apa? mengingkari seruan Rasul selalunya pada masa tertentu Allah akan azab mereka dan selamatkan Rasul itu. Mana kaum Ad, mana kaum Thamud, mana Ashabul Aikah Mana Raja Namruz Semua sudah tidak ada Tapi Yahudi yang Disebut pada ayat ini Dan ketika ayat ini turun Kini mereka telah menjadi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu doa Rasul yang dimakbulkan Allah ialah Ya Allah, jangan engkau azab musnahkan, hancurkan umatku kerana dosa-dosa yang mereka kerjakan, yang mereka lakukan, yang mereka buat seperti mana engkau telah memusnahkan, menghancurkan umat terdahulu kerana dosa-dosa mereka. Dimakbulkan Allah. Okay. Sebagian umat Islam dan mungkin amnya lah terbabit melakukan berbagai dosa-dosa yang pernah dibuat oleh umat terdahulu. Umat terdahulu keruntuhan moral mereka, dosa mereka selain dari syirik hanya satu aja. Hanya satu saja. Contohnya umat Nabi Syuaib selain daripada syirik keruntuhan moral mereka apa? Menipu semasa menimbang dan menyukat mani masa berniaga. Do you think hari ini tak ada Jangankan sukatan, mileage pun dia tipu. Mileage kereta pun dia tipu. Sama kan dengan umat Nabi Syaib? Okey. Umat Nabi Lot keruntuhan mereka, mereka pada waktu ialah homoseksual. Hari ini ada tak? Bahkan mereka minta dilegalize Betul tak? Minta diperakui Dan disahkan Perkahwinan mereka Jantan dengan jantan Lembu pun tahu Mana jantan mana betina Dulu hanya umat Nabi Lut Hari ini orang yang sama Ada beza satu lagi Dulu pelakunya orang musyrik Hari ini Astagfirullah. Astagfirullah. Kalau ikutlah kaedah lama Umat ini layak tadi layak, Sangat layak dilanyak dan dipenyat Macam ayam penyet Kan ada ayam penyet kan <guluh> Layak ...tapi Allah tidak mengadapnya... ...kerana berkat doa Rasul. Diharapkan supaya... ...satu ketika sedar, insaf dan balik. Ya Allah. Kalau tidak kerana kerunia Allah... ...dan rahmatnya ke atas umat ini... ...nalama diwalak. Lakuntu minal khasirin. Ambil kerunia Allah... Baik. Nah, kemudian uh, rahmat Allah tu begitu luas sekali. Rahmat Allah lebih luas daripada kemurkaannya. Rahmat Allah lebih dahulu mendahului daripada kemurkaannya. Maka carilah rahmat Allah. Dengan cara apa? tidak hanya di mulut mengucap syahadatain tetapi kuatkan iman setelah itu ikuti manhajnya baru kamu akan menjadi orang yang beruntung banyak sekali dalam Al-Qur'an lafaz ulaika muflihun ada kan di awal surah Al-Baqarah yang sudah kita baca Ayat pertama hingga ayat kelima, Allah menjelaskan tentang orang-orang yang bertakwa, yang mengikuti Al-Quran. Lalu ulaiq ala ulaiq ala huda min Rabbihim, wa ulaiq humul muflih. Surah 24 tadi ayat yang ke 51. Orang-orang mukmin yang selalu mengatakan Sami'na wa alfa'ana, mereka itu ulaiq humul muhtadun. Ali Imran 104. Wal taqum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa yamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Banyak sekali ayat seperti. Ini. Jadi kesimpulannya nih ya. Alhamdulillah. Kurnia dan rahmat Allah hingga hari ini masih kita rasakan. Okey? Maka mari kita ikuti manhaj Allah yang telah diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita meniti dan menjalankan hidup ini sesuai dengan manhaj, sesuai dengan petunjuk dan pedoman yang telah Allah turunkan kepada kita. Ramadhan hari ini. Okay, ingin saya katakan adalah peluang di antara peluang-peluang terbaik yang Allah beri kurniakan kepada kita untuk meningkatkan cara interaksi kita dengan al-Quran agar kita mendapat hidayah petunjuk dan keberuntungan disebut falah ataupun fauz eh orang yang beruntung ialah orang yang dijauhkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga الام سوره يعني 185 كل نفس ذائقه الموت انما توفون أُجُورَكُمْ يوم القيامه فمن عن النار وادخل الجنه فقد فاز سوره 3 185 سوره عمران 185 betul tak? ...kullu nafsin dhaiqatul maut tiap-tiap tiap-tiap yang bernyawa akan merasakan mati kamera lepas itu sesungguhnya hanya pada hari kiamat sajalah diberikan dengan sempurna balasanmu hmm. sama ada baik atau buruk lepas tu barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga Sungguh dia memperoleh kemenangan. Itu dia. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang yang engkau jauhkan dari neraka. Dan engkau masukkan ke dalam syurgamu. Allahumma amin. Baik. Okay? Jadi itulah kesimpulannya. Alhamdulillah. Yang ini dengan ayat ini, sekalipun dia ceritanya tentang Bani Israel, namun pengajarannya Sebenarnya ada relevan untuk kita. Bila kita sudah berjanji kepada Allah, mari kita fulfill janji tadi. Dan mudah-mudahan kita di bulan Ramadhan nanti akan berakhir Ramadhan dengan mendapat predikat sebagai orang-orang yang bertakwa. Saya gunakan istilah saya puasa apa puasa ulat bukan ular puasa ulat okey ulat itu berpuasa ulat itu hidupnya makan aja makan daun kadang-kadang merosak dia daunah pada satu ketika dia puasa mengekang diri mengawal diri dari memperturutkan hawa nafsu makannya masuk dalam kepompong Entah berapa lama kalau kita sebulan lah puasa Keluar dari kepompong Jadi apa dia? Rama-rama Berubah tak namanya sebelum puasa dan selepas puasa? Sebelum puasa namanya ulat kan? Lepas puasa? Rama-rama Sebelum dia puasa, cara dia berjalan macam mana? Bergerak Melata, tapi sudah puasa? Dia terbang Sebelum puasa, dia ulat. Lepas puasa, dia jadi apa? Rama-rama. Cantik tak warnanya? Cantik, indah. Mungkin kalau anda jumpa rama-rama, terus berselfie lah. Betul? Kena cantik. Sebelum dia puasa, saya ulat ini, dia perosak. Perosak tanaman. Tapi lepas puasa, subhanallah. Dia memberi manfaat. Dari satu bunga ke bunga berikutnya Dia lakukan apa? Pendebunga Sebelum puasa dia makan daun Lepas puasa dia makan apa? Allah Mudah-mudahan saya dan kita semua puasanya Macam ular Jangan puasa macam ular Ular hanya tukar apa? Ganti kulit saja Betul tak? Tapi nama berubah tak? Cara bergerak berubah tak? Makanannya berubah tak? Habitat hidupnya dan sifatnya berubah tak? Ada tak orang Islam yang puasa macam ular? Tak ada perubahan yang signifikan. Maka apa kata Nabi SAW? Betapa ramai orang berpuasa. Tak ada apa-apa dari puasanya, melainkan haus dan itu puasa apa? Mudah-mudahan sekali lagi. La'an lakum tattaqun. Boleh kita capai. Terima kasih. Itu sajalah. Yang boleh kita kongsikan untuk hari ini. Pukul berapa ya hari ini? Saya tak bawa jam ni. Selalu lupa. 10 minit. 10 minit 1. Saya kasih. Allah Terima kasih. Itu saja. Aku dukulihadha. Wa astaghfirullah. Subhanakallah. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Fadlan Tuan Haji. Ada apa?